Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob melawat dua syarikat pertahanan dan aero angkasa utama Turki di Ankara ketika Malaysia berusaha meningkatkan kerjasama teknologi dengan republik itu. Perdana Menteri yang berada di Turki dalam lawatan rasmi 4 hari melawat MKE Corporation dan industri aero angkasa Turki TAI. Setibanya di MKE, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob disambut Menteri Pertahanan Negara Hulu Si Akar dan Ketua Pegawai Eksekutif MKE Yasin Akdere sebelum diberi taklimat mengenai operasi perintis sektor pertahanan Turki itu. MKE, sebuah syarikat milik kerajaan yang berkhidmat dengan Angkatan Tentera Turki sebagai pembekal utamanya, mempunyai 10 kilang moden dan lebih 400 rangkaian produk yang dibahagikan kepada 4 kategori peluru, senjata, roket, bahan letupan dan piroteknik. Di TAI, Perdana Menteri diberi taklimat mengenai operasi oleh Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutifnya, Profesor Tamel Kotiel. Terletak di ibu negara Turki, kilang pengeluaran TAI meliputi kawasan seluas 5 juta meter persegi dengan kemudahan industri seluas 150,000 meter persegi. Datuk Seri Ismail Sabri turut menyaksikan demonstrasi pertunjukan udara yang mempamerkan helikopter T-129 ATAK, kenderaan udara tanpa pemandu ANKA, pesawat latihan Hurkus dan helikopter Gokbei.